cara ini macam rumit. Secara amnya, saya rasa ada 3 langkah utama bagi atur cara belajar ini. Langkah pertama, baca maklumat daripada penderia cahaya. Langkah kedua, proses maklumat dan tentukan gerakan yang perlu dilakukan. Langkah ketiga, laksanakan gerakan berdasarkan langkah kedua. Nampak macam rumit sedikit. Saya rasa kita perlu gunakan pseudocode untuk merancang program kita. Tadi Navisha kata langkah pertama adalah untuk membaca maklumat daripada pendera cahaya. Sebenarnya itu kurang tepat. Langkah pertama yang betul adalah untuk membuat tetapan awal dengan menggunakan pemboleh ubah bagi robot pengesan solar kita seperti ini. Oh, jadi sebenarnya ada 4 langkah. Langkah pertama, buat tetapan awal bagi nilai-nilai pemboleh ubah penting dan tetapkan posisi pengesan solar kepada posisi awal. Langkah kedua, baca maklumat daripada pendera cahaya. Langkah ketiga, proses maklumat dan tentukan gerakan yang perlu dilakukan. Langkah keempat, laksanakan gerakan berdasarkan langkah ketiga. Cuma Navisha tak fahamlah apakah itu nilai toleransi. Alisha baru nak terangkan ni. Kita boleh bayangkan situasi yang lebih mudah, iaitu 2 pendera cahaya. Pendera cahaya kiri di sini, pendera cahaya kanan di sini. Jika sebelah kiri menerima cahaya, maka nilai bacaan pendera di kiri akan naik. Misalnya, mungkin sebelum dapat cahaya, kedua-dua belah nilainya ialah 100. Apabila terima cahaya di sebelah kiri, mungkin nilai kiri akan naik daripada 100 menjadi 150. Begitu juga apabila cahaya dipancarkan ke sebelah kanan, nilai bacaan di sebelah kanan akan menjadi lebih tinggi berbanding dengan sebelah kiri. Apabila kita tolakkan nilai kanan, dari nilai kiri, kita akan mendapat nilai perbezaan. Nilai perbezaan ada 2 kemungkinan, iaitu nilai positif atau negatif. Nilai perbezaan akan menjadi positif apabila nilai kiri lebih tinggi berbanding dengan nilai kanannya. Jadi, dengan menyemak sama ada nilai perbezaan lebih atau kurang daripada kosong, iaitu nilai positif atau negatif, kita boleh tentukan sama ada robot itu harus berputar ke kiri atau ke kanan. Cuma ada satu masalah. Kita tidak boleh ambil perbezaan nilai sebagai penanda untuk pusing ke kiri dan kanan sahaja. Kenapa macam itu? Ini adalah kerana adalah agak mustahil atau susah untuk kedua-dua pendera cahaya untuk baca nilai yang sama. Walaupun kedua-dua pendera menerima tahap cahaya yang sama, tetapi masih akan wujud perbezaan di antara 2 nilai tersebut. Contohnya, kita bayangkan situasi berikut di mana kedua-dua pendera menerima tahap cahaya yang hampir sama. Dalam realiti dan secara saintifik, adalah agak mustahil untuk kedua-dua pendera terima tahap cahaya yang sama. Ini akan menyebabkan pendera untuk gerakkan pengesan ke sebelah kiri. Tetapi tengok apa berlaku apabila pengesan solar bergerak ke kiri. Nampak tak? Sekarang pengesan perlu bergerak ke kanan pula. Ulangi langkah ini dan kita akan tersangkut dalam satu gelung maklum balas yang tidak terhingga. Infinite feedback loop. Untuk mengatasi masalah ini, kita perlu tetapkan satu had nilai perbezaan. Sebarang nilai yang kurang daripada had ini akan dianggap sebagai nilai yang sama. Inilah yang dimaksudkan dengan nilai toleransi, iaitu sejauh manakah kita kira perbezaan nilai itu perbezaan yang bermakna jika sesuatu nilai perbezaan itu melebihi nilai toleransi atau kurang daripada nilai toleransi darab negatif 1. Maksudnya perbezaan itu dah cukup untuk mengaktifkan sesuatu output. Oh, sekarang baru Navisha faham. Jadi, saya lihat pada sudut Alisha. Selepas Alisha tetapkan nilai toleransi, Alisha juga tetapkan nilai asal bagi posisi servo motor bagi pergerakan pasti X dan Y, ya? Betul. Okey, jom kita sama-sama lengkapkan sudut kita. Buat masa sekarang, kita uruskan dahulu langkah 1, iaitu penetapan nilai awal bagi pemboleh ubah yang termasuk nilai toleransi dan nilai pusingan darjah setiap kali servo motor bergerak.
Jom kita mula dengan penetapan nilai toleransi sebagai 100 dan nilai pusingan sebagai 3 darjah. Seterusnya, kita perlu dapatkan input daripada penderia-penderia. Navisha, soalan pertama saya kepada Navisha. Bagaimanakah kita nak kirakan nilai bacaan bagi arah ke bawah? Kita ada 2 penderia saja. Yang ini kena fikir dulu. Alisha, teruskan dahulu. Nanti Navisha isikan sekali. Aha, boleh. Soalan kedua, yang ini ialah langkah untuk membuat keputusan sama ada nak pusing ke kanan atau pusing ke kiri. Boleh tak Navisha tolong fikirkan bahagian untuk membuat keputusan sama ada bergerak ke atas atau ke bawah. Buat masa sekarang, langkah keempat iaitu tindakan output, kita tetapkan dulu kepada paparan. Nanti baru kita buat sudoku yang betul. Navisha, dah bersedia untuk siapkan sudoku kita? Dah bersedia. Tapi mungkin saya perlukan bantuan anda semua. Boleh tak anda tolong Navisha untuk fikirkan jawapan kepada soalan Alisha?